So hi dan Assalamualaikum guys, bersama lagi dengan Sis Fira dalam TBH Channel, yang mana untuk slot story time hari ini Sis adalah nak sampaikan informasi berkenaan dengan carbon monoxide poisoning, ataupun dalam bahasa Malaysia dia adalah keracunan carbon monoxide. So untuk info apa, carbon monoxide ni adalah sejenis gas yang odorless dan juga colourless lah. Tak berbau dan juga tak berwarna. Jadi disebabkan carbon monoxide ni dia tak berbau dan juga tak berwarna, dia menyebabkan kita susah untuk detect dia lah di persekitaran kita. Carbon monoxide ni sebenarnya dihasilkan daripada incomplete combustion ataupun pembakaran yang tak lengkap lah. Dianggarkan dekat US ataupun United States, kira-kira ada 400 orang yang mati disebabkan carbon monoxide poisoning, manakala 20,000 orang pula terpaksa dimasukkan ke wad kecemasan disebabkan sama jugalah carbon monoxide poisoning, dan lebih daripada 4,000 orang yang terpaksa dimasukkan ke dalam hospital. Jadi disebabkan dia kan odorless dan juga colourless, dia menyebabkan kita susah untuk nak detect yang kita ni dah terkena carbon monoxide poisoning. Dan sebenarnya daripada mana datangnya carbon monoxide ni kan? Okey, carbon monoxide ni dihasilkan daripada barang-barang yang contoh dia macam gas stove ataupun dapur gas yang kita selalu gunakan. Lepas tu ada juga datang daripada oven, daripada heater, daripada enjin kereta ataupun motor, dan juga daripada asap rokok. Sebenarnya ada banyak lagi lah dia punya source of ni carbon monoxide ni datang dari mana kan. Dia punya punca dia adalah daripada barang-barang tersebut. Jadi disebabkan itulah sebenarnya concentration of carbon monoxide ni sebenarnya lagi tinggi lah di dalam rumah berbanding dekat luar rumah. Apa yang menyebabkan terjadi carbon monoxide poisoning ni adalah bila someone tu tersedut carbon monoxide tu masuk ke dalam salur darah dan sebagainya lah. Itu yang menyebabkan keracunan carbon monoxide. Jadi carbon monoxide ni sendiri adalah sangat bahaya untuk orang yang dalam keadaan tidur dan juga yang dalam keadaan mabuk, sebab dia boleh menyebabkan irreversible brain damage ataupun kerosakan kepada otak, dan juga boleh menyebabkan kematian lah, disebabkan oksigen tak sampai ke otak kita. Dan macam kita tahu kan, oksigen perlu sampai ke otak dan in case kalau macam oksigen tak sampai ke otak dalam masa 3 ke 9 minit, dia memang automatik boleh menyebabkan seseorang itu matilah. Jadi sebenarnya menurut sains, macam mana carbon monoxide ni boleh meracuni kita ataupun boleh menyebabkan kematian tu adalah okay, macam kalau kita tahu kita dalam sel darah kita ada hemoglobin kan, dan hemoglobin ni adalah berfungsi untuk mengangkut oksigen ke seluruh badan kita termasuk otak dan sebagainya lah. Tapi apabila someone tu dia tersedut lebih carbon monoxide, jadi carbon monoxide ni yang akan masuk ke dalam badan, dan apabila carbon monoxide ini masuk ke dalam badan, dia ni yang akan mengambil tempat oksigen untuk bergabung dengan hemoglobin dan menghasilkan karboksihemoglobin. Dan apa function karboksihemoglobin ni adalah dia ni akan menyebabkan hemoglobin tak boleh nak angkut oksigen lah. Dan kan hemoglobin dia attach dengan oksigen, tapi disebabkan bila carbon monoxide ni molekul ni masuk ke dalam badan, dan carbon monoxide molekul ni dia adalah 240 kali ganda lebih tighter ataupun lebih ketat lah attachment dia dengan hemoglobin, dan menyebabkan hemoglobin tu akan attach juga dengan carbon monoxide molekul. Dan apabila dah attach jadi karboksihemoglobin, itulah yang menyebabkan darah tadi akan bawa ke seluruh badan kita bukan molekul oksigen tapi molekul carbon monoxide. Itu yang menyebabkan seseorang tu boleh mengalami brain damage ataupun kematian lah, sebab oksigen tak sampai dekat otak dia. Jadi apa simptom-simptom kan kalau orang tu dia didapati terkena carbon monoxide poisoning ataupun keracunan carbon monoxide ni? Simptom-simptom dia ni untuk yang kes yang biasa lah, maksudnya baru sikit level of carbon monoxide yang masuk, yang tersedut. Okey, antara simptom adalah dia dizziness, dia mengalami pening-pening, mual, lepas tu dia mengalami sakit dada, sakit perut dan sebagainya. Itu adalah antara simptom yang boleh dikenal pastilah. Dan tapi sebenarnya kan macam saya kata tadi, gas ni kita tak boleh nak detect dia sebab dia memang susah nak detect lah, dia colourless dan juga odorless. Jadi cara yang terbaik adalah kalau pergi ke hospital, doktor sendiri akan ambil sampel darah orang yang disyaki terkena carbon monoxide tu dan akan dicek lah. Dan kalau dalam level darah dia tu menunjukkan
dia punya level of carbon monoxide ni lebih daripada 70 ppm ataupun parts per million, tu menunjukkan yang dia tu dah terkena carbon monoxide poisoning. Jadi untuk treatment yang akan, kalau kita bawa ke hospital, apa treatment yang akan doktor bagi kepada pesakit-pesakit yang terkena carbon monoxide poisoning ni adalah, yang pertama sekali adalah oxygen treatment. Yang mana oxygen treatment ni adalah untuk someone yang terkena carbon monoxide poisoning tu menyedut oksigen dan kemudian boleh menyingkirkan carbon monoxide itu daripada badan dia lah. Dan ini contohnya macam doktor akan pasangkan alat pernafasan dan orang tu kena sedut lah supaya oksigen masuk dan menggantikan tempat carbon monoxide. Dan untuk kes yang memang kalau teruk dah, dia akan kaedah oxygen chamber akan digunakan lah, yang mana someone tu akan dimasukkan ke dalam ruangan beroksigen, dan dalam ruang oksigen tu tekanan udara 2 kali ganda lebih tinggi, yang mana ini lagi cepat lah untuk carbon monoxide itu tersingkir. Dan jadi itu adalah antara rawatan yang akan diberikan lah untuk orang yang menghidapi ataupun untuk orang yang dah tersedut carbon monoxide masuk dalam badan dia. Untuk langkah-langkah yang patut dibuat supaya tak berlakunya carbon monoxide poisoning ni adalah, yang first kali kita kena pastikan ruangan tu dia mempunyai pengudaraan yang baik lah. Contoh macam, kan kalau macam ada garaj untuk parking kereta, sebab kita tahu kereta ni adalah sumber yang boleh mengeluarkan carbon monoxide juga. Jadi pastikan pengudaraan kat dalam garaj tu sendiri baik. Sebab kalau carbon monoxide ni, kalau pengudaraan tu tak baik, carbon monoxide ni akan terkumpul lah. Jadi akan menyebabkan orang yang tersedut tu tersedut banyak dan dia pun terkena lah poisoning, carbon monoxide poisoning. Dan macam tu juga kalau dekat luar negara, sebab kenapa mereka banyak jugalah yang terkena carbon monoxide poisoning ni, sebab kita tahu kan mereka kat sana ada musim panas, musim sejuk, musim bunga dan sebagainya, 4 musim. Jadi pada waktu musim sejuk kan, salji tu, mereka kan nak suasana rumah mereka dalam keadaan panas, jadi mereka akan gunakan kayu api lah, ataupun yang kalau moden mereka guna heater. Jadi untuk orang yang gunakan kayu api tu yang dia dibakar tu kan, mereka mesti akan ada chimney ataupun cerobong asap. Jadi cerobong asap ni kalau memang tak diselenggarakan, biar lama macam tu, dia akan menyebabkan tersumbat, dan bila tersumbat itulah yang menyebabkan carbon monoxide terkumpul. Jadi orang-orang yang duduk kat dalam rumah tu memang akan tersedut carbon monoxide lah, yang boleh menyebabkan poisoning. Dan seterusnya adalah gunakan carbon monoxide detector. Dan yang ni adalah untuk mengesan, macam kita tahu lah, kalau smoke detector untuk mengesan asap kan. Jadi untuk carbon monoxide ni ada juga dijual lah. Jadi apa yang kena buat, kena pasang carbon monoxide detector tu supaya boleh mengesan ada tak kehadiran carbon monoxide kat dalam kawasan tersebut. Tapi detektor ni pun kena selalu tukarkan bateri lah, kalau tidak nanti dia tak berfungsi dengan baik lah kan. Dan last sekali adalah jangan tidur ataupun duduk terlalu lama kat dalam kereta, kenderaan yang bertutup lah kan. Sebab kita tahu banyak dah kes-kes yang berlaku disebabkan yelah dia nak rehat sekejap dalam kereta, tapi tengok dah meninggal dunia disebabkan mungkinlah ada yang carbon monoxide tu termasuk kat dalam persekitaran tu, yang menyebabkan oksigen tak dapat nak sampai ke otak dia lah, sebab dia tersedut carbon monoxide dengan banyak. Jadi setakat tu je lah perkongsian sis tentang carbon monoxide poisoning ataupun keracunan carbon monoxide. Jadi hampa boleh stay tune untuk video-video yang lain lah, sebab ada lagi fakta-fakta, info-info dan sebagainya yang kami nak sampaikan. So kalau hampa ada apa-apa cadangan ataupun sebarang komen, boleh tinggalkan dekat ruangan komen. Dan kepada siapa yang belum lagi subscribe dan juga like, bolehlah subscribe dan like video-video kami. Jumpa lagi untuk next video. Bye.